Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk episod yang ketiga tadi, kita dah join. Okey, tiba-tiba saya tak nak buat yang SKLMAH ada permintaan daripada cikgu supaya tukar kepada nama sekolah lain. Ha? Jadi, contohnya saya nak buat yang sekolah lain. SK... Lubang Kerian 2. Okey. Ini mana? Okey, contoh saya buat SK Kubang Kerian 2 lah. Lepas saya tukar lah. Okey. Kemudian, kita nak tukar apa lagi? Data ni pun kita kena tukar lah. Rename bagi SK Kubang Kerian 2. Tak apa, kita dah join awal-awal tadi. Turun bawah ni, kena tukar ni. Guru besar ni, kita tukar kepada SK Kubang Kerian 2 lah. Okey. Copy. Ada lagi tak? Mana simpan lagi? Ni. SK Kubang Kerian 2. Okey. Kemudian ucapan aluan. Okey. Yang tu yang depan dah. Okey, seterusnya kita nak buka logo lah. Untuk episod ataupun step yang ketiga ni, kita nak buat yang depan dulu. Depan-depan dulu. Buka logo. Okey, klik pada logo ni. Klik pada data. Klik pada logo. Stop. Carilah logo sekolah kita. Okey, contohnya logo sekolah kita ni. Klik pada open. Dia akan tukarlah. Auto tukar. Okey, kalau logo kita nak kecil tarik je. Okey. Back. Kena tick aspect ratio. Barulah dia akan dia akan ikut. Okey, contohnya kalau nak besar tarik je tepi. Kemudian gambar ni yang default kita boleh tukar juga. Klik pada gambar. Kalau atas ni background depan, yang belakang. Klik belakang ni dia akan tarik yang belakang. Di bahagian data klik pada image. Image file kita tukar, masukkan gambar sekolah kita lah. Klik dan open. Okey. Dan kalau kita klik view, kalau dah cantik tak apa, kalau tak cantik kita boleh besarkan ataupun kecilkan. Nak besarkan klik yang ni tepi, boleh tarik tepi lah. Boleh tarik tepi. Okey, tolak dan sebagainya, bergantung pada kita lah. Kalau kita rasa okey, okey lah. Itu untuk tukar gambar. Okey, pautan. Kita nak tukar pautan. Contohnya PDPR SK KK2. Okey. Kita masuk dalam gg.gg, buka new tab. gg.gg, klik enter. Okey. Sekarang ni kita naik atas, dia ada button share. Klik button share. Okey, manage access. Okey, defaultnya ialah off. Link sharing off. Kita tukar. Klik anyone on the internet can find and view. Tukar ni. Copy dan kita disable, tick pada disable downloading. Kita kena disable. Kita save dan close lah. Okay, close. Dan kita paste. Paste yang panjang tadi. Okay, seterusnya kita nak pendekkan. Contohnya, kita nak pendekkan. Kita tick. Okay, kita type lah. PDPR SK Kubang Kerian 2. Okay, kita klik pada short URL. Okay, dah ada. Jadi kita boleh gantikan lah. Copy dan kita gantikan yang sedia ada ni. Klik edit. Okay, masukkan kat sini dan kita tukar. Paste. Dia akan bertukar lah. Jadi lain kali bila kita masuk dengan yang ni, pautan ni, dia akan bawa kita ke laman PDPR sekolah kita lah. Okey, seterusnya, gambar dah, link sistem dah, yang ni saya tak buat lagi lah. Okey, daftar kehadiran bahan guru. Yang ni biarkan dulu, kita buat yang simple-simple dulu. Okey, contohnya, kita nak tukar jadual. Okey, kita klik edit. Okey, pastikan jadual kita dalam bentuk image lah. Klik, macam tadi.
atau ini bukan jadual, yang ini jadual, yang ini jadual, data, klik image, dan kita carilah jadual sekolah kita, klik open, dan jadual ni akan bertukar. Okey, itu untuk episod yang ketiga. Kita dah tukar gambar, gambar belakang, kita tukar logo, tukar nama sekolah, kemudian kita dah tukar apa lagi, tukar teks dalamnya. Okey, dalam ni kita dah tukar SK kebakarian, lagu besar. Kalau nak masuk nama pun boleh lah. Nak tambah teks dan sebagainya. Tukar kita punya, kita panggil jadual lah. PDPR 2.0. Okey, itu untuk step yang ketiga. Edit halaman depan. Okey, kita akan masuk dalam step yang keempat lepas ni berkaitan maklumat. Kalau kita tengok, maklumat guru. Ini guru sekolah orang. Maklumat murid. Ni murid sekolah orang. Bukan maklumat murid sekolah kita. Dalam step yang keempat, saya akan tunjuk macam mana kita nak tukar maklumat-maklumat tersebut. Okay, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.